Tes satu tiga. Tak dengar. Testing. Testing. Come on lah.
livro sa. Livro satu, satu livro sa. So kena lambat sikit lah. Prime Minister. Hey, don't laugh. Yes. Okay lah, saya ingat sementara kita ni kita nak jelas sikit tentang mesyuarat pada pagi ini, yang mana mesyuarat pada pagi ini adalah satu mesyuarat yang penting, mengambil masa yang panjang kerana kita sedar bahawa sekarang ini sudah ditentukan pilihan raya akan diadakan. Pada dulu kita tak tahu sama ada nak diadakan ataupun tidak, tetapi kita sekarang tahu pilihan raya akan diadakan, dan pilihan raya ini adalah yang terpenting sekali bagi kerajaan. Kerana bagi Datuk Seri Najib, pilihan raya ini akan menentukan nasibnya. Dan dia tahu bahawa kalau dia kalah, sesuatu yang tidak diingini olehnya akan berlaku kepada dirinya. Oleh kerana itu, kita lihat sepanjang masa usaha dibuat, usaha luar biasa dan kadang-kadang bercanggah dengan undang-undang, bercanggah dengan moraliti dilakukan oleh Datuk Seri Najib untuk menentukan dia akan menang. Setakat ini kita tahu beberapa perkara seperti apa nama melibatkan senarai pengundi, tukar kawasan pilihan raya, bagi duit, rasuah, macam-macam dilakukan. Dan akhir sekali, walaupun pihak Parti Pribumi ini telah diregister, didaftar oleh ROS, kita tidak diberitahu dengan awal bahawa kita akan diharamkan, dikeluarkan daripada pendaftaran. Sebaliknya, ditunggu sehingga sehari sebelum parlimen dibubar, pada ketika itu barulah kita diberitahu bahawa Parti Pribumi ini sudah tidak boleh mengambil bahagian dalam pilihan raya buat selama 1 bulan 30 hari, iaitu semasa pilihan raya akan diadakan, Parti Pribumi tidak boleh berfungsi sebagai parti politik. Ini setelah lama mereka dipohon untuk mendaftar Pakatan Harapan. Pakatan Harapan hampir 1 tahun meminta pendaftaran, tak ada jawapan, tak ada apa, tak ada indication sama sekali. Tetapi apabila kononnya Parti Pribumi ini diharamkan ataupun dinyah daftarkan, pada ketika itu diberi alasan bahawa oleh kerana Parti Pribumi ini sudah tidak lagi didaftar, dianya sebagai ahli Parti Pakatan Harapan menyebabkan Pakatan Harapan juga tidak boleh didaftarkan. Bermakna bahawa mereka tunggu 1 tahun untuk beritahu kepada kita bahawa pada kebenarannya, hakikatnya ialah Parti Pribumi dan Pakatan Harapan tidak boleh bertanding. Kalau kami tak boleh bertanding, bermakna kerajaan akan menang tanpa bertanding. Tetapi kami cari jalan untuk bertanding juga dengan cara-cara yang kita
jelaskan kepada orang ramai, iaitu kita akan menggunakan satu simbol dalam pilihan raya ini, walaupun calon-calon terdiri daripada parti yang lain daripada Parti Keadilan. Kita akan guna simbol Parti Keadilan. Ini telah dinyatakan oleh saya lebih awal lagi, iaitu pada ya, Majlis Pimpinan Keadilan pada 7 April membuat keputusan bersetuju membenarkan simbol keadilan digunakan oleh calon-calon PP, BM, DAP dan Amanah. Ini keputusan ini kita telah umumkan kepada orang ramai. Susulan daripada itu, pada malam itu juga SPR menyatakan bahawa kita perlu mendapat kebenaran. Apa asas kita perlu dapat kebenaran ini tidak dijelaskan kerana tidak pernah ada dalam aturan peraturan dan etika pilihan raya bahawa untuk satu-satu pihak mengguna simbol parti yang lain untuk bertanding, tak pernah ada dalam aturan peraturan. Sebenarnya dalam pilihan raya yang ke-13 ada orang yang bukan ahli daripada Parti Keadilan ya. Keadilan telah bertanding dengan mengguna logo Parti Keadilan dan tidak ada apa kenyataan bahawa ini salah ataupun tidak kerana dia dapat kemenangan dengan menggunakan simbol Parti Keadilan. Jadi tidak pernah ada arahan ataupun tentangan oleh SPR berkenaan dengan penggunaan simbol sebuah parti oleh orang lain dalam pilihan raya. Ini telah kita umumkan dahulu pada press juga, iaitu kita akan guna satu simbol dan simbol yang akan kita guna itu ialah simbol Parti Keadilan. Dan yang akan menggunakan simbol ini ialah Parti Amanah, Parti DAP dan juga ahli-ahli pakatan, ahli-ahli Parti Pribumi yang sudah tidak ada parti. Mereka bertanding sebagai individu bebas. Dan kita ingin supaya kenyataan, kita pegang kepada kenyataan SPR, iaitu kebenaran daripada SPR tidak diperlukan. Tetapi memandang kepada pengalaman kita dengan kerajaan ini, mungkin pada saat terakhir diisytiharkan tak boleh pakai. Sebab itu kita cuba nak berjumpa dengan SPR tetapi ditolak sama sekali perjumpaan dengan SPR untuk mendapat keterangan berkenaan dengan cara-cara pilihan raya ini akan diurus. Kita nak tahu macam mana undi pos umpamanya dilaksana, undi awal dan macam-macam lagi soalan yang tidak jelas daripada SPR, cuma menyebut undi pos, undi awal. Tapi cara mana undi pos tu nak diadakan tak dijelas. Sebab itu kita perlu berjumpa dengan SPR juga untuk memberitahu kepada SPR bahawa kami akan menggunakan logo dan simbol Parti Keadilan dalam pilihan raya ke-14 ini. Tetapi tidak ada reaksi daripada SPR. Sebaliknya, kepada surat yang ditulis oleh Datuk Saifuddin Nasution, Setiausaha Agung Parti Keadilan untuk mendapat penjelasan. Jawabnya ialah
Tak ada masa. Tak ada masa langsung. Kita bagi dia hari bulan 10 April, tetapi mereka tidak boleh jumpa pada mana-mana masa pun. Semua masa occupied. Kononnya busy. Jadi ini bukanlah cara kerajaan. SPR ditubuh untuk membantu supaya pilihan raya diadakan dengan cara yang baik, tertib dan aman. Tetapi nampak SPR tidak suka kepada pilihan raya diadakan dengan cara yang baik. Untuk mendapat penjelasan pun mereka tidak rela berjumpa. Inilah masalah yang kita hadapi. Namun demikian, kita sudah pun isytiharkan kita akan guna satu logo, iaitu logo dan simbol Parti Keadilan bagi parti-parti yang saya sebut tadi, iaitu DAP Semenanjung akan menggunakan logo itu, Amanah akan guna logo itu, Keadilan tentulah akan guna logo mereka sendiri. Tetapi Parti Pribumi ini sudah tidak ada. Walaupun Parti Pribumi tidak ada, orang itu sebagai persendirian, as person, as citizens, masih mempunyai hak untuk bertanding. Dan kami akan bertanding sebagai calon bebas, tetapi dengan izin kami akan menggunakan logo Parti Keadilan. Ini kenyataan ini sudah pun saya buat, dan sehingga kini kita tak dapat tentangan daripada SPR. Sebaliknya, SPR menyatakan bahawa tidak perlu mendapat kebenaran daripada SPR. Kita pegang kepada itu. Tetapi janganlah pihak SPR dan kerajaan ini pada saat terakhir, di waktu kita nak menamakan calon, tiba-tiba beri arahan kononnya tak boleh pakai, supaya kita tak boleh bertanding dan BN boleh menang tanpa bertanding. Ini kalau ini dilakukan, maka benarlah kenyataan yang dibuat oleh ekonomis bahawa Perdana Menteri Malaysia sedang dalam usaha untuk mencuri pilihan raya. Ini perlu kami nyatakan bahawa bukan saja ini tidak demokratik, ini adalah kleptokratik, iaitu mencuri bukan saja duit, bukan saja harta, tetapi pilihan raya pun curi. Ini satu keistimewaan Malaysia di antara menjadi negara rasuah 10, yang 10 negara rasuah yang tertinggi, menjadi negara kleptokrat. Tetapi sekarang ini pilihan raya nak dicurikan oleh BN. Kami ada caralah untuk menjalankan kerja-kerja kami, dan kami akan lawan habis-habisan untuk menghalang segala perbuatan yang tidak ikhlas, tidak adil dan tidak mengikut undang-undang di dalam negara kita ini semasa pilihan raya yang akan diadakan, yang sedang diadakan. Ya, ini jadi surat daripada SPR, saya yang menurut perintah Azizan. Saya nak baca di sini. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang berbahagia Datuk, itu Datuk Syafuddin. Terlebih dahulu kami mengucapkan terima kasih di atas surat yang berbahagia Datuk bilangan SUA 2018/SKR/030 bertarikh 11 April 2018. Dua, untuk makluman yang berbahagia Datuk, kami memohon maaf
kerana buat masa ini kami tidak dapat memenuhi permintaan pertemuan dengan pejabat penasihat undang-undang SPR. Kerana, satu, tarikh yang dicadangkan adalah tidak bersesuaian kerana saya akan berada di Mahkamah Tinggi Temerloh pada 16 April 2018. Saya akan juga akan terlibat dengan kes-kes yang telah ditetapkan sehingga 21 April 2018. Dua, untuk maklumat yang berbahagia Dato', pihak SPR juga dalam proses untuk memuktamadkan perkara-perkara berkaitan pilihan raya dan isu-isu yang ditimbulkan kepada pihak SPR dan akan diwar-warkan. Kepada pihak yang berkepentingan khususnya parti-parti politik dalam masa yang terdekat. Tiga, kami berpandangan agar yang berbahagia Datuk menunggu makluman rasmi daripada SPR berkaitan dengan proses pilihan raya dan selepas itu sekiranya ada apa-apa persoalan yang dibangkit, bolehlah dirujuk semula kepada SPR bagi pengesahan. Sekian, terima kasih. Saya yang menurut perintah Azizan. Itu surat. Bermakna bahawa kita boleh tunggulah. Mungkin akan diberi 3 saat sebelum kita nak menamakan calon. Macam dia buat kat kita lah. Parti Pribumi last minute bila Najib nak bubar parlimen, pada masa itu secara spontan, koinsiden, bukan ada niat jahat ataupun pakatan antara Ross dengan Perdana Menteri, tapi secara spontan dan koinsiden dia bagi tahu Pribumi bahawa Parti Pribumi ini sudah dikeluar daripada daftar 1 hari sebelum Najib bubar parlimen. Dan juga yang dikeluarkan daripada daftar ini adalah selama 30 hari iaitu hari-hari yang kita adakan pilihan raya. Ini semua bukan dirancang. Dia terjadi begitu saja. Tanpa perancangan oleh kerajaan, sudah tentu tidak oleh Najib dan sudah tentu tidak oleh Suriati ya mana. Rose. That is a matter which is exercising us. Najib doesn't want to lose. We worry that he may do something illegal, wrong morally and in terms of justice to us in order not to be defeated in this election. I'll stop there. If you have any other question, you may ask. Ada soalan apa? Tak nak. Kita dah buat keputusan. Kita guna satu logo saja, iaitu logo dan simbol Parti Keadilan. Dan ini tidak menyalahi mana-mana undang-undang ataupun aturan peraturan dan tidak perlu kebenaran daripada SPR. We have some ideas as to what to do, but of course we can't tell you. Because if you tell you, Najib will know. So this is our secret weapon. But what is going to happen is that we are going to publicize this to the whole world, to tell the whole world
that this country is not only kleptocracy, governed by pencuri, but governed by thieves, but it is also a total dictatorship that disregards the rule of law and democracy. Is there a real risk that something will happen? We never thought anything like this could happen, even now. I mean, previously, when parties were formed against the government, like the one by Tunku Razali, and later on by Anwar, when they were formed, they were registered, and they could contest in the election, no obstruction at all. But now we find not only is there obstruction, but the obstruction is given precisely for the period of the election. This is something new, never experienced in Malaysia, maybe not in other parts of the world also. Well, we are aware that UMNO has tons of money. You can see from the number of flags they can put up. They are already giving money to people to support them. I must admit that in Langkawi, for example, one of our member of the division committee has been bought over by them. So we expect part of the ways that will be applied is, of course, to buy or to stop our candidates from reaching the nomination place. Before they could reach, they can be stopped by whatever means, we don't know, or they can be paid money. A few billion dollars is nothing to Najib. He would probably give 1 billion because it means a lot to him. So we will lose these people. And they will also now insist that the two witnesses, supporters, may also be bought so that we cannot register. These are tricks that we are anticipating. We have contingency plan for that. I won't tell you again what is our contingency plan. Semalam Datuk Sri Hadi Awang, dia kata macam dia menasihatkan Tun lah. Dia kata sepatutnya dengan ilmu kedoktoran yang Tun ada, Tun menjadi seorang doktor di Klinik Satu Malaysia, bukan menjadi salon lagi lah di Langkawi. Dia kata macam tu. Tun nasihat kepada Tun lah. Ya. Dia sepatutnya jangan masuk politik. Dia patut jadi ustaz. Dia ajar di kampung-kampung yang mana dia cukup layak. Tapi dalam bidang politik, dia tak tahu apapun. Jauh sekali dalam bidang pentadbiran. Bila dia dapat Terengganu untuk ditadbir, apa jadi kepada Terengganu? Sebab itu saya nasihat Adi, tolonglah awak balik ke sekolah-sekolah, ajar agama. Ya, agama yang betul lah. Jangan agama mengkafir. Yang tu tak betul. Kalau dia tak tahu cukup berkenaan dengan agama Islam, saya boleh rujuk, bagi dia rujuk kepada Al-Quran. Kalau dia tak tahulah, pasal mengkafirkan orang Islam adalah satu perkara yang dilarang. Jadi saya fikir dia patut juga pergi belajar lagi supaya dia pegangan fahaman Islam dia itu lebih mendalam. Dan balik sini, kalau dia pandai-pandai betul, kita bagi lecturer dalam Universiti Islam. Tausri Hadi Abang also say that you downgraded from a coach to a footballer. Your comment is? From a coach to footballer. Footballer. They can make... Huh? Oh, sindiran je lah. Hai, boleh kata lah, apa dia nak kata pun. Yang penting undi. Kalau dia tak dapat undi, dia tak dapat undi lah. Siapa dia, footballer kah, jurulatih kah, tak penting. Tuan,
kalau Najib tak jadi Perdana Menteri dan ekonomi negara kita ini baik, Luf memang mampu hidup dan untung. Ini bila kita ambil penyangga jadi Perdana Menteri, negara menghadapi masalah ekonomi, bukan saja Luf, banyak kedai-kedai lain dah tutup, kedai yang besar pun dah tutup, banyak pelabur-pelabur asing dah lari, tutup dia punya industri. Jadi bukan saja Luf, orang lain pun kena. Dan ini kalau nak betulkan balik, saya fikir lebih baiklah Najib step down lah. Tak payah bertanding lah, awak tak layak. You admitted just now that Ian has a lot of money. Obviously, you guys don't. And a lot of votes, crucial votes, will come from rural voters in Sabah and Sarawak. And it's going to be a challenge reaching out to them. How do you plan to overcome this? Well, we don't have money, yes. But I think most Malaysians, by and large, love their country. They are not going to sell this country for a few dollars. I think most of the people are rational. We have been independent for 60 years. And I think during that time, people have matured and they know what is the meaning of voting. Yes, they would like to get the money. And we have told them, please take the money because it is your money stolen by Najib and part of it given back to you. Nothing to be grateful for. You should take the money, take the motor cars and houses and all the things that he wants to give, but vote against him for Pakatan Harapan. But to get this message across? It is getting across. When I was in Langkawi, they gave me money. Najib gave money to some of my supporters, hoping he will cross over. My supporters gave me the money, and this is the money we use to fight against Najib. We are subsidized, financed by them. Pembagian kursi itu akan diselesaikan sebelum kita ada nomination. Ini biasalah. Saya dengar kata BN pun ada masalah. Dia nak drop beberapa orang. Orang tu tak mau di drop. Mereka masih kata kuat. Dia kata kalau orang umur 93 pun boleh bertanding, kami baru umur 92. Takkan tak boleh? Ha. Itulah. Kawan bila nak umur kursi ke PKR? Tak lama lagi. Sebab tu dah undang. Kawan. Tak lama lagi. Ya, itu saya ingat kalau saya pergi Kubang Pasu pun saya boleh menang. Sebab tu awal-awal lagi saya kata mungkin Langkawi, Kubang Pasu, Putrajaya atau mana-mana tempat lain. Sebabnya ialah bila saya pergi ke mana-mana, saya akan dituruti oleh Najib dengan hadiah. Sebab itu orang semua suka kepada saya. Bila saya buat lawatan, Najib akan bagi hadiah. Itulah sebabnya saya tak terhad kepada Langkawi saja. Daripada awal pun saya niat nak bertanding di Langkawi. Pasal di Langkawi, UMNO menang dulu dengan 11,000 undi. Kita nak tengoklah banyak mana dia nak dapat. Sit down.